Yo voy a ir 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 a Iya, yeah, Gong. Santai, Gong. Santai, Gong. Nyaman, nyaman. Awas tuh, Ma. Baik, Gong. Nyaman, nyaman. Bat karek. Cek gua, cek gua. Nah, matahari. Bal. Silau. Ah, siap. Bagus, bagus. Aduh, dah pek lah. Mantap, Ma. Ya, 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 ya. Mantap, mantap, Ma. Tinju, tinju. Dia mantap tu. Ma. Eh, jangan mempan ni aku, Ma. Farid. Farid. Paling lah awak. Indah, Ma. Eh, si kong. Yang hijau nak bunyi memik kong kalau bata apa-apa pandai lah. Ha, si kudu. Ya. Bang, memik kong kong pandai-pandai. Oh ya, lip, lip nak gol ya. Ma, ma, kemari ma. Ah, nampak bayangan. Tengah lip. Lip nak gol. Tapi, ma, pe jago ma, ma. Cie ma. Rama penentuan. Ma, gerak, gerak, gerak. Ah, gaduh yo. Ah, tu agak dua pandangan. Tendang anu cak. Ha, Zaki lagi. Penentuan. Penentuan ki. Wah, nak gol awak cik nak nak gol ke gua. Hmm. Okey. Gol menang ah. Jangan gol, jangan gol biasa, biasa, biasa. Ah, salam, salam, salam. Cak lu. Kumpul dulu. Ah, protes, protes. Ah,